علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Terima kasih kepada Dr. Saifullah selaku pengacara majlis dan juga urustia pada malam ini. Saudara kita yang telah beberapa minggu menjadi urustia hari ini meraihkan kelahiran anaknya yang ketiga, alhamdulillah. Isterinya baru saja melahirkan zuriatnya siang tadi. Mudah-mudahan Allah anugerahi kesihatan pada ibu dan anaknya dan juga tambahkan keberkatan dan kebahagiaan dalam kehidupan mereka, insya-Allah. Amin. Baik. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, kita rafakkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini sekali lagi kita dapat meneruskan majlis ilmu kita sama-sama mengaji surah Al-Mulk dan juga melihat tadabbur daripada beberapa ayat surah Al-Mulk. Alhamdulillah kita telah 8 siri kita bersiaran bersama-sama. Mudah-mudahan ini sebahagian daripada amal yang Allah Subhanahu Wa Taala kira sebagai mempelajari Al-Quran, membaca dan mempelajari Al-Quran. Yang nantinya mudah-mudahan Al-Quran bakal menjadi syafaat kepada kita di akhirat nanti, insya-Allah. Amin. Mudah-mudahan. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, insya-Allah pada malam ni kita akan teruskan lagi dengan tafsir beberapa ayat, insya-Allah. Jadi kita lihat slide yang seterusnya, insya-Allah, sambungan daripada pengajian kita yang lepas. Malam ni kita ambil 3 ayat, ayat 9 hingga 11, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu, mereka berkata. Mereka ni ialah merujuk kepada orang-orang kafir yang Allah campakkan ke dalam neraka. Jadi bila mereka masuk ke dalam neraka, dicampak ke dalam neraka, para malaikat bertanya kepada mereka, alam ya'tikum nazir. Ini jawapan mereka lah. Qalu, mereka berkata, bala, ya benar, qad, sesungguhnya, ja'ana telah datang kepada kami, nadhirun, seorang pemberi peringatan. Fakadzabna, maka kami dustakan, wa qulna, dan kami katakan, ma nazzalallahu min syai', tidak menurunkan Allah dari sesuatu. Maknanya Allah tak turunkan apa-apa pun. In antum illa fi dhalalin kabir. Tidaklah kalian kecuali dalam dhalal, kesesatan kabir, besar. Wa qalu, dan mereka berkata. Wa ni dan lah. Kalau dalam Quran, dalam bahasa Arab, waw tu satu patah, satu huruf, bermaksud dan. Wa qalu, dan mereka berkata, lau kunna, sekiranya adalah kami, nasma'u, kami dengar, sama basar kalam, jadi nasma'u, kami dengar, au naqilu, atau kami berakal, atau kami berfikir, ma kunna, tidaklah kami, fi ashabis sa'ir, dalam kalangan penghuni neraka yang menyala-nyala. Fa'tarafu, maka mereka mengakui, mengiktiraf. Ini pun dah jadi bahasa kita juga ni, iktiraf. Fa'tarafu, maka mereka mengakui, mereka mengiktiraf, bizambihim, dengan atau akan dosa mereka. Zambun jamaknya zunub. Zambun maknanya dosa.
fasuhqan, maka kebinasaanlah, li ashabis sa'ir, bagi para penghuni neraka yang menyala-nyala. Jadi ini terjemahan bagi setiap patah perkataan lah. Okay. InsyaAllah kita lihat tafsirannya. Pada malam ini saya tak bawakan hadis ataupun ayat berkaitan kelebihan membaca Al-Quran atau mempelajari Al-Quran sebab agak panjang sikit kita punya tadabbur 3 ayat tu, insyaAllah. Baik. Pada minggu yang lalu kita telah jelaskan bahawa setiap kali satu kumpulan orang-orang kafir dicampakkan ke dalam neraka, maka setiap kali itu jugalah malaikat penjaga neraka akan bertanya kepada mereka. Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha. Ya, penjaga neraka akan bertanya kepada mereka, alam ya'tikum nazir. Apakah belum pernah datang kepada kamu semasa di dunia seorang pemberi peringatan? Nah, ini soalan penjaga neraka, apa yang kita telah uraikan minggu lalu. Ya. Jadi apakah jawapan daripada orang-orang kafir bila malaikat penjaga neraka bertanya kepada mereka? Ya. Kita lihat apa jawapan mereka dalam ayat seterusnya. Baik, slide seterusnya. Boleh, Doktor? Slide yang seterusnya. Ada masalah ke, Doktor? Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Lalu mereka menjawab, qalu bala. Qalu, mereka menjawab. Kita baca dah ayatnya tadi. Bala qad ja'ana nazir. Bahkan telah datang kepada kami nazirun, seorang pemberi peringatan. Boleh tunjukkan slide-nya, Doktor? Slide seterusnya. Dah keluar pula, Doktor. Okey, sebalik. Okey, baik. Boleh tunjukkan slide seterusnya. Baik. Bala qad ja'ana nazir. Dia ada 2 kat situ. Bala, ya, atau bahkan, betul lah. Qad ja'ana, jadi 2 kali penegasan kat situ, memang betul-betul lah telah datang kepada mereka seorang rasul. Jadi ini pengakuan yang pertama dalam ayat ini berkaitan dengan kedatangan seorang rasul. Jadi jawapan orang-orang kafir apabila ditanya oleh para penjaga malaikat itu dalam beberapa bentuk pengakuan dan juga penyesalan. Jadi soalannya mudah aja. Soalannya, ada tak datang kepada kamu utusan yang memberi peringatan semasa kamu hidup dunia dulu? Dia boleh jawab ya atau tidak saja, tapi jawapannya panjang nanti. Ini jawapan para penghuni neraka kepada malaikat penjaga-penjaga neraka yang bertanya. Baik. Ini huraian daripada tafsir Al-Azhar. Saya petik, dan tafsir Al-Azhar ni ialah tafsir Nusantara yang ditulis oleh Hamka. Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Hamka. Segala sesuatu telah diberinya ingat kepada mereka.
Jalan lurus yang harus mereka tempuh agar selamat. Jalan buruk yang mesti mereka hindari supaya jangan mendapat celaka. Yang halal diberitahu, yang haram pun diberitahu juga. Yang manfaat dan yang mudarat. Sampai kepada yang sekecil-kecilnya. Hatta tentang akibat buruk dan siksaan yang akan mereka deritai kalau ketentuan Allah dilanggar. Semuanya telah diberitahu oleh Rasul pemberi peringatan. Jadi, mereka sendiri mengaku, memang dah datang dah, memang ada Rasul yang diutus oleh Allah kepada mereka. Baik, ini pengakuan yang pertama. Kita tengok seterusnya. Pengakuan yang kedua. Sudah patah ke belakang tu, Doktor. Okey, baik. Pengakuan yang kedua. Memang dah datang, tapi mereka mengaku mereka dustakan Rasul-Rasul ini. Fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Okay. Kita perhatikan dalam ayat ini ada 3 perkara pendustaan oleh orang-orang kafir. Okay. Fakadzabna. Okay. Kami dustakan. Pertama, mereka ingkari. Mereka dustakan Rasul yang diutus untuk memberi peringatan. Ini pendustaan yang pertama. Ya. Yang kedua, mereka tolak dakwahnya, mereka juga mengatakan sesuatu yang tidak benar. Ini pendustaan yang kedua. Mereka juga mengatakan sesuatu yang tidak benar. Wa qulna ma nazzalallahu min syai'. Mereka mengatakan sesuatu yang tidak benar, yakni sesuatu yang dusta, bahawa Allah tidak menurunkan wahyu kepada pemberi peringatan tersebut. Ini pendustaan yang kedua. Bahkan lebih jelek lagi, mereka membuat tuduhan palsu, dusta. Ini pendustaan yang ketiga. In antum illa fi dhalalin kabir. Bahawa pemberi peringatan itulah yang dalam kesesatan yang nyata. Jadi maknanya, orang-orang kafir ini melakukan 3 pendustaan. Ini mereka mengaku sendiri. Ya, di akhirat nanti, ketika dicampak ke dalam neraka, mereka mengaku 3 bentuk pendustaan yang mereka lakukan. Ya, sehingga menyebabkan mereka dicampakkan ke dalam neraka dan mereka layak digelar kafir dalam ayat yang awal hari itu kita sebutkan. Ya. Orang-orang yang kafir. Wallazina kafaru. Kenapa mereka digelar kafir, kufur kepada Allah? Sebab mereka kufur, mendustakan pada 3 keadaan ini. Okay. Pertama, mendustakan Rasul yang diutuskan. Mereka tak nak beriman pada Rasul yang diutuskan. Yang kedua, mereka berdusta bahawa tak ada apa yang Allah turunkan bersama dengan Rasul tu. Maknanya tak ada wahyu pun Allah turunkan. Allah tak turunkan apa-apa, perintah apa pun tak ada. Itu dusta yang kedua. Dan dusta yang ketiga, apabila mereka membuat tuduhan palsu, tuduhan dusta, bahawa Rasul-Rasul itu sesat. Sedangkan mereka lah yang berada dalam kesesatan. Jadi dengan 3 pendustaan ini, maka memang layaklah mereka diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam sa'ir, neraka yang menyala apinya. Ini baru pengakuannya yang kedua. Pertama tadi dia mengaku Rasul ada. Yang kedua dia mengaku dia mendustakan Rasul dan juga tuduhan-tuduhan dusta yang lain tadi. Okay. Kita tengok seterusnya. Okey.
Ayat seterusnya, waqalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Inilah pernyataan penyesalan orang-orang kafir setelah dimasukkan ke dalam neraka. Penyesalan pertama, menyesal kerana mereka enggan mendengar seruan hidayah. Waqalu, dan mereka berkata, law kunna nasma'u aw naqilu, kalaulah sekiranya kami mendengarkan atau memikirkan peringatan yang diberi oleh Nazir tadi tu, ma kunna fi ashabis sa'ir, tentulah kami tidak termasuk dalam kalangan penghuni neraka yang menyala-nyala api bakarannya. Jika apa yang disampaikan oleh pemberi peringatan itu mereka dengarkan baik-baik dan tidak ditolak begitu saja, atau mereka gunakan akal untuk menilai dan memahami ajaran yang dibawa oleh Rasul yang diutus oleh Allah, tidaklah mereka terjerumus ke dalam kekafiran, lantas menjadi penghuni neraka. Ibarat nasi sudah menjadi bubur, penyesalan mereka tiada gunanya lagi. Jadi menyesal ketika sudah dimasukkan ke dalam neraka, tak adalah guna penyesalan itu. Tapi yang nyata, menyesal tu tetap menyesal. Ya. Ini penyesalan yang pertama. Yang kedua, seterusnya, fa'tarafu bizambihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Penyesalan yang kedua, mereka mengakui dosa dalam keadaan tidak mungkin diberi pengampunan. Biasa kalau kita minta ampun, kita naklah ada diringankan azab atau diampunkan kalau kita mengaku yang kita buat salah dalam dunia ni lah. Ya. Kalau kita buat pengakuan, mungkin hukuman akan diringankan ataupun ada pengampunan. Tapi inilah penyesalan yang sangat besar bagi orang-orang kafir, sebab pada saat mereka mengakui dosanya, tidak mungkin pengampunan akan diberikan kepada mereka. Fa'tarafu bizambihim, mereka mengakui dosa. Dosa paling besar di sini ialah kufur, dusta yang kita sebut tadi. Mereka mengakui dosa kufur mereka. Fasuhqan, maka kebinasaanlah bagi penghuni-penghuni neraka yang menyala-nyala. Bagaimana mungkin mereka tidak mengaku padahal azab siksaan sudah berdiri di hadapan mata, tidak dapat dielakkan lagi. Tetapi apalah gunanya mengaku berdosa di tempat menjalani hukuman atas kesalahan yang telah nyata. Hukuman telah pun ditetapkan, kesalahannya pun telah jelas, tak ada guna lagi dah. Tak memberi kesan pernyataan pengakuan, pengiktirafan dia terhadap dosa tu. Pada waktu itu dikatakanlah kepada orang-orang kafir, kebinasaan bagi kalian, suhqan. Suhqan ini maksud asalnya kalau ikut Buya Hamka, diinjak-injak, ditindas sampai hina. Itu maksud suhqan. Artinya jauh dari rahmat Allah. Baik mereka mengakui atau mengingkari, sesungguhnya itu semua tidak bermanfaat lagi bagi mereka. Suhqan ni kalau bahasa Arab ni ada juga maksud al-bu'du. Jauh. Menjauh tu maksudnya jauh daripada rahmat Allah. Baik mereka mengaku ke tak mengaku ke, semua tu dah tak ada manfaat lagi. Siksaan tetap dikenakan ke atas mereka. Inilah penyesalan kedua orang-orang kafir ketika dicampak ke dalam neraka. Walaupun mereka mengakui dosa, menyesal atas perbuatannya, tapi pengampunan tetap tidak dapat diberikan kepada mereka. Baik. Seterusnya. Beberapa kesimpulan kita dapat ambil, sebahagiannya daripada tafsir Al-Azhar juga. Hamka menyenaraikan antara dosa paling besar yang tergabung dalam kalimah kafir ialah azam tadi tu. Fa'tarafu bizambihim. Pertama, tidak percaya bahawa Allah itu ada.
Ini bawa pada kufur, jelas, nyata. Yang kedua, percaya Allah ada, tapi tidak percaya akan suruhan dan larangannya. Ini pun jelas kufur juga. Maknanya tak percaya, ya Allah tak ada perintah ke ni, tak ada larangan macam ni. Jadi, kepercayaan begitu bawa kepada kufur. Kerana apa yang dilarang dan diperintah itu sudah jelas. Tak percaya pada perkara yang memang jelas secara putus, secara mutlak, memang wajib, tak percaya. Itu boleh bawa pada kufur. Solat wajib, tak percayalah. Ini boleh bawa pada kufur. Ketiganya, tidak percaya pada Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini sumber kepada agama ni, tak percaya kepada sumber ni, maka bawa kepada kufur. Ini Hamka sebut berdasarkan ayat yang kita baca tadi. Inilah antara dosa paling besar yang dilakukan oleh orang-orang kafir yang melayakkan mereka untuk diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah sebut minggu lepas, Allah tidak mengazab sesuatu kaum melainkan setelah datangnya hujah, bukti memang mereka layak dapat azab itu, dan setelah Allah utuskan Rasul untuk memberikan peringatan. Ini kita dah sebut minggu lalu. Yang kedua, orang-orang kafir yang menolak dakwah para Rasul dengan sombong dan tanpa berfikir panjang semasa di dunia ini akan menyesal dan mengakui kesalahan mereka di akhirat nanti. Masa di dunia, berdolak dalih, boleh tolak dakwah, sombong, tak nak terima, tak mengakui kerasulan Nabi Muhammad dan sebagainya, dan Rasul-Rasul yang terdahulu. Di hari akhirat besok, mereka akan mengakui kebenaran perutusan para Rasul ini. Akan tetapi pengakuan dan penyesalan itu tentulah tidak berguna lagi. Taubat hanya akan diterima semasa manusia masih bernyawa. Dah sampai ke akhirat, dah bukan lagi saatnya untuk mengaku menyesal atas dosa yang dilakukan. Baik, seterusnya. Di akhirat nanti, penghuni neraka tidak ada hujah untuk mempersoalkan mengapa Allah menghumbankan mereka ke dalam neraka. Bahkan mereka mengakui nerakalah paling layak untuk mereka kerana kekufuran mereka dan kekalnya mereka dalam kekufuran sehingga menemui ajal. Maksudnya, di akhirat nanti, memang mereka tahu itulah tempat paling layak untuk mereka. Sebab mereka tahu sepanjang hidup mereka kufur sampailah, dan mereka berkekalan dalam keadaan kufur tu sampai mereka menemui ajal. Imam Ibn Kathir dalam tafsirnya menyatakan satu hadis tentang keadaan mereka di akhirat nanti. La yadkhulu ahadun an-nara illa wa huwa ya'lamu anna an-nara aula bihi minal jannah. Tidaklah seseorang masuk neraka melainkan dia menyedari bahawa neraka adalah tempat yang lebih layak baginya daripada syurga. Di waktu dia dimasukkan ke dalam neraka tu, tak ada hujah lagi dah untuk membela dia. Dan dia tak boleh persoalkan di hadapan Allah sebab telah nyata kekufuran mereka. Baik. Ada lagi, akhir sekali insya-Allah. Dalam tafsir Al-Munir, Syekh Wahbah Az-Zuhaili, ini tafsir oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili, ini tafsir yang agak moden lah, maksudnya dalam ulama yang agak terkemudian ini. Para ulama berpendapat berpandukan ayat lau kunna nasma'u aw naqilu, kiranya kami mendengarkan atau memikirkan, bahawasanya agama tidak sempurna kecuali dengan pengajaran. Berdasarkan ayat itu, lau kunna nasma'u aw naqilu, para ulama berpendapat menurut Dr. Syekh Wahbah Az-Zuhaili ini, agama ni hanya akan sempurna, akan terhasil jika ada pengajaran. Kerana pendengaran memerlukan panduan daripada orang yang memberi petunjuk. Maksudnya, pendengaran ni perlu ada sesuatu yang dia dengar. Sesuatu yang dia dengar tu mesti ada orang yang menyampaikan kepadanya.
Jadi barulah boleh sempurna agama tu. Kalau tak, dia nak dengar apa? Jadi maksudnya di sini juga menggambarkan bahawa adanya kewajipan untuk kita menyampaikan agama itu kepada manusia. Kalau tidak, tak sampai agama tu. Beri peluang untuk mereka dengar. Dalam ayat Al-Quran yang lain pun Allah sebut, ketika orang kafir minta mohon perlindungan, berilah perlindungan kepada mereka hatta yasma'a kalam Allah, sehingga mereka mendengar kalimah Allah. Kalau mereka boleh dengar, maksudnya adalah orang yang memperdengarkan kepada mereka. Jadi ulama mengambil ibrah daripada sini, menunjukkan bahawa adanya kewajipan untuk kita menyampaikan kepada orang, kepada manusia tentang agama ini, supaya mereka dapat dengar. Dan mudah-mudahan dengan dengar itu, barulah mereka dapat berfikir. Ulama juga berpendapat pendengaran lebih utama daripada penglihatan. Ayat itu menunjukkan bahawa dalam pendengaran ada pintu masuk untuk bebas dari neraka dan menang mendapatkan syurga. Makna, mau dengar itu menjadi punca jalan untuk akhirnya mendapat hidayah dan mudah-mudahan akhirnya selamat daripada siksa api neraka. Untuk mengajak manusia kepada sesuatu, perlu diberi peluang mendengar terlebih dahulu. Kemudian mereka memikirkan apa yang didengar. Jadi inilah kesimpulan daripada ayat yang kita ulas pada malam ini. Maksudnya, pertama, orang-orang yang dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka nanti akan mengakui kebenaran apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, diutuskan para nabi dan rasul, tapi mereka dustakan. Jadi mereka tidak ada hujah untuk mempersoalkan azab yang mereka terima itu. Bahkan bukan saja mereka mendustakan para rasul, mereka membuat tuduhan-tuduhan palsu yang membawa kepada kekufuran mereka. Dan itulah dosa paling besar yang melayakkan mereka untuk mendapat azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan isyarat daripada ayat yang kita baca juga tadi menunjukkan bahawa agama ini hendaklah kita sampaikan kepada manusia. Kalau mereka ada peluang untuk mendengar, barulah mereka ada peluang untuk memikirkan apa yang mereka dengar. Mereka nak dengar tu, kenalah ada orang yang menyampaikan. Dan itulah kewajipan kepada kita umat Islam untuk menyampaikan dakwah dan risalah ini kepada manusia. Jadi mudah-mudahan dengan asbab penyampaian itu, dengan asbab mereka mau mendengar itu, akhirnya membawa kepada mereka berfikir tentang kebenaran risalah yang kita sampaikan dan menjadi sebab untuk mereka dapat hidayah dan akhirnya selamat daripada azab api neraka. Jadi ini gambaran bahawa sifat agama itu begitu, ada dakwah, ada usaha menyampaikan. Baik, saya kira itu sebahagian daripada ibrah yang kita boleh ambil. Jadi setakat ayat yang ke 11 itu tamatlah cerita pasal neraka ni yang beberapa minggu kita ulas, dan selepas ini kita akan masuk pada topik yang lain. Jadi mudah-mudahan peringatan-peringatan yang kita bawakan dalam pertemuan-pertemuan kita akan dapat menyuburkan hati kita untuk sentiasa memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dijauhkan daripada azab api neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itulah doa yang selalu kita baca. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua, insya-Allah. Jadi salah silap saya mohon maaf. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Kita berjumpa lagi insya-Allah dalam pertemuan yang akan datang untuk sambungan ayat-ayat yang seterusnya, insya-Allah.
Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.